But burung bubut, jadi tekstur di kepalanya, bulunya mirip ayam, tebel, ekornya juga sudah mulai bonding kayak ini sih. Sini bud, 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 wait, sini. Aku sih moro. Bud. Beb. Bud. Sini. Sini. Woi. Naik kamu ya. Keri. Turun. Turun. Sini. Bud. Up. Bud. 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 Naik, bud. Teman-teman, nah, tinggal lu ya. Bud. Apa sih, Ci? Kamu lapar ya? Iya, ini tadi makan sih, bentar. Uji. Ya, turun dulu. Naik ini. Naik sini. Sini, naik. Naik. Sini. Nah, anteng ngono lho, Kak, pengok-pengok. Suruh adan meneng lho. Turun.
Naik sini. Sini naik. Sini. Jangan rame-rame, suara azan loh. Sini. Jangan rame-rame. Apa itu rek? Jangan rame-rame. Jangan rame-rame. Ada suara agar. Biji. Diam. Dengarkan dulu. Pelan-pelan. Boleh jerit tapi pelan-pelan ya, pelan-pelan. Pelan-pelan.